saya nak ucapkan terima kasih. Ya, kita amat berterima kasih kepada keprihatinan NGO-NGO ini yang mengambil inisiatif untuk membantu masyarakat di sekitar di sekitar kawasan-kawasan di seluruh negeri Sabah ini, ya, di kawasan-kawasan mana sekalipun. Kita terima kasih. Walaupun keselamatan mereka perlu mereka jaga. Banyak kawasan-kawasan Sabah, hampir keseluruhan daerah telah pun menjadi zon merah. Dan kita tidak tahu di mana siapa, ya, yang menjadi pembawa kepada virus ini. Sebab itulah saya harap bagi menjaga keselamatan mereka, perlulah berjumpa dengan Kementerian Kesihatan untuk mendapatkan nasihat mereka, supaya sebelum mereka mengedarkan barangan yang barang-barangan keperluan tersebut di daerah-daerah atau di mana-mana kawasan di Sabah, mereka perlu dipastikan dulu bahawa kawasan itu selamat, ya, untuk menjaga kepentingan mereka. Bukan kita nak halang sesiapa pun. Saya dah kata terima kasih banyak. Yang keduanya, kalau boleh berjumpa juga dengan jawatankuasa bencana peringkat negeri yang mengedarkan makanan kalau di kawasan PKPD, sebab kita nak supaya kalau mereka tak tahu kawasan mana yang telah pun diedarkan, mungkin mereka akan menghantar tempat yang sama sebanyak dua kali. Mungkin ada yang mendapat ekstra, ada kawasan yang kurang. Jadi lebih baik kalau berjumpa juga dengan jawatankuasa bencana Sabah yang mengedarkan makanan, supaya mereka dapat menyelaras dari segi penghantaran makanan tersebut. Jadi bukan kita nak menyekat, tetapi kita juga bertanggungjawab untuk menjaga kepentingan kesihatan NGO yang sangat prihatin ini kepada masyarakat. Jadi kita nak jaga keselamatan mereka. Jadi itu saja, hubungi KKM, bincang dengan KKM, dapatkan kepastian status kawasan nak dipergi. Dari segi pengedaran pun dapatkan nasihat